Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita nikmat iman dan Islam. Hingga ke saat ini kita masih dapat mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita masih menghadapi masa sukar, kita masih lagi dalam keadaan masa sulit di mana kita sedang menghadapi penularan wabak COVID-19 ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada penyakit tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bersua lagi pada kesempatan hari ini untuk sama-sama kita meningkatkan keimanan kita dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan demikian diri kita ini akan menjadi hamba-hamba yang sentiasa tunduk dan patuh dengan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Semoga dengan demikian kita digolongkan oleh Allah dalam golongan hamba-hambanya yang salihin dan mukminin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pada kesempatan hari ini saya ingin menyambung beberapa perkara yang berkaitan dengan puasa yang mana kita akan menjalaninya dalam beberapa hari lagi. Mudah-mudahan dengan perkongsian ini dapat sama-sama kita amalkan dalam rangka kita untuk melaksanakan ibadah kita sesuai dengan pimpinan, sesuai dengan tuntunan yang telah ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang lalu saya telah berkongsi, di antaranya ialah beberapa hal-hal yang berkaitan dengan puasa ini, agar puasa yang kita hendak lakukan nanti sesuai dengan cara, sesuai dengan tunjuk ajar baginda sallallahu alaihi wasallam, agar puasa kita itu mencapai kepada ketakwaan, mencapai kepada keimanan melalui kepatuhan kita dengan menjaga puasa-puasa kita, dan juga kita tambahi dengan amalan-amalan yang telah dituntuni oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan yang lalu saya telah berkongsi, ini yang pertama dalam kita nak melakukan ibadah puasa, khususnya dalam puasa Ramadan ini nanti, maka kita kena ikhlaskan niat kita atau nawaitu kita dalam melakukan ibadah puasa ini bukan kerana untuk mendapatkan pujian, untuk mendapatkan sanjungan, tetapi kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita lakukan ibadah puasa ini dengan niat, dengan tujuan untuk mendapat keridaan Allah. Semoga dengan demikian takwa kita bertambah tinggi, bertambah mantap dan bertambah kuat dalam kita menjalani kehidupan seterusnya, di mana dalam kehidupan kita ini ada masa-masa sukar dan ada masa-masa sulit. Nah, setelah itu, setelah kita jelas akan niat kita untuk melakukan ibadah puasa ini, seterusnya juga melalui tuntunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam kita berpuasa, kita juga disunahkan untuk bersahur, kerana sahur ini juga adalah di antara ajaran yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, yakni Nabi bersabda, tasaharu fa inna fis sahur barakah.
bersahurlah kamu, maka sesungguhnya dalam sahur itu ada keberkatan. Dan seterusnya, dalam hal sahur ini juga disunahkan kita mentakhirkan atau kita melambatkan sahur kita. Iaitu janganlah sampai sahur kita melepasi daripada subuh atau sebelum masuknya waktu solat subuh. Dan sudah pasti dalam kita melambatkan atau mentakhirkan sahur ini ada hikmahnya. Ada sesuatu manfaat yang ada di sebalik itu. Dan yang seterusnya juga Nabi SAW secara amali memberikan kita contoh seterusnya. Setelah kita melalui dan setelah kita bersahur, kita sepanjang hari kita akan melalui ada cabarannya, ada ujiannya. Maka hendaklah kita tempuhi dengan penuh kesabaran, dengan penuh ketabahan. Dan seterusnya, setelah masuk waktu berbuka puasa, begitu azan dikumandangkan, secara sunnahnya hendaklah kita menyegerakan berbuka puasa. Dan biasanya baginda sallallahu alaihi wasallam berbuka jika ada kurma, baginda akan berbuka dengan kurma. Jika seandainya tidak ada kurma, baginda akan meminum seteguk air. Nah, jadi kalau pada hari ini, kalaulah kita ada kurma, kita awali dengan memakan kurma dan minum air untuk melegakan segala kelelahan yang telah kita lalui sepanjang hari dalam melakukan ibadah puasa. Dan juga ketika kita berbuka, Nabi SAW juga mengajarkan kepada kita, yakni untuk berdoa. Kerana doa orang yang berpuasa itu adalah sangat mustajab, yakni dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada kesempatan itu kita berdoalah apa yang kita ingini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga sebelum itu, ketika kita nak berbuka, Nabi SAW mengajarkan kita doanya, zahabat dhama'u wa batallatil uruqu wa thabatal ajru insyaallah ta'ala. Yang berarti telah hilang kehausan, telah basah urat-urat, ditetapkan pahalanya insya-Allah. Jadi perjuangan kita sepanjang hari, tidak makan, tidak minum, kita menjaga lisan kita, perbuatan kita daripada perbuatan pekerjaan yang keji dan maksiat, maka ini melegakan kita setelah kita berbuka. Dan sudah pasti ini adalah sesuatu yang sangat menggembirakan kita. Juga Nabi SAW ada sebutkan dalam sebuah hadis, orang yang berpuasa akan merasakan dua kegembiraan. Pertama, ketika dia berbuka, dan yang kedua, apabila dia bertemu dengan Allah di akhirat nanti. Maka apa yang telah dituntuni oleh baginda sallallahu alaihi wasallam hendaknya dapat kita amalkan dan dapat kita hayati. Semoga dengan demikian benar-benar setelah kita berbuka, kita merasakan kegembiraannya. Kegembiraan kita bukan kerana kita dapat berbuka, kita makan, kita minum, tetapi kita dapat menjaga dan memelihara perintah puasa itu dengan baik. Kita tidak saja makan dan tidak minum, tapi kita menjaga lisan kita, kita menjaga perbuatan kita agar tidak merosakkan ibadah puasa yang kita jalani. Nah, inilah hikmah di balik itu, kalau kita selami lebih dalam di mana doa yang Nabi SAW sebutkan itu mempunyai hikmah yang sangat besar dalam kita melaksanakan ibadah puasa. Dan seterusnya,
di dalam bulan Ramadan adalah kesempatan kita. Ini Nabi SAW juga mengajarkan kita untuk melakukan salat tarawih. Ada riwayat Nabi SAW melakukan salat tarawih pada hari yang pertama secara berjemaah, hari yang kedua secara berjemaah, dan hari yang ketiga berjemaah, dan hari yang keempat Nabi tidak keluar. Dan apabila ditanya oleh para sahabat, Nabi SAW menyatakan, aku khawatir ianya menjadi wajib bagi kamu. Nah, ini juga kita dapat mengambil pelajaran bahawa dalam melaksanakan solat sunat tarawih ini boleh kita lakukan sebanyak 8 rakaat dan diikuti dengan 3 rakaat witir, iaitu 11 jumlahnya, ataupun kita nak melakukan 20 rakaat dan diikuti dengan 3 rakaat, iaitu solat witir. Jadi berjumlah 23 rakaat. Nah, dalam keadaan kita pada hari ini tidak memungkinkan untuk kita solat di masjid, kita boleh lakukan solat tarawih sunat, solat sunat tarawih ini bersama ahli keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita dan sebagainya di rumah. Dan kita menjadi imam, kita memimpin mereka untuk melaksanakan dan menghidupkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam ini. Nah, ibadah solat, yakni solat tarawih, kita lakukan selepas solat Isyak. Nah, kita rebutlah peluang yang ada ini, kesempatan yang ada pada bulan Ramadan, yakni bulan yang penuh dengan ibadat, bulan yang penuh dengan amalan-amalan yang baik. Mudah-mudahan kita akan dapat secara istiqamah melakukannya, dan ianya akan lagi meningkatkan dan mengukuhkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, pada bulan Ramadan ini juga kesempatan kita. Nabi SAW memberikan kita tuntunan bahawa pada bulan Ramadan ini kita hendaknya kita juga digalakkan untuk banyak bersedekah. Ini bersedekah artinya kita memberikan bantuan kepada orang-orang yang memerlukan, kepada orang-orang yang fakir, yang miskin dan sebagainya. Nah, inilah juga yang akan menambahkan amalan-amalan sedekah kita. Di samping itu juga, kalau kita nak memberi makan atau kita bertukar-tukar juadah kepada jiran kita, atau mungkin kita dapat memberikan bantuan kepada orang-orang yang susah, orang-orang yang memerlukan untuk mereka berbuka, maka kita dapat memberikan pertolongan kepada kita. Kerana Nabi SAW disebutkan pada bulan Ramadan ini adalah Nabi SAW ajwadun nas, orang yang sangat bermurah hati. Mudah-mudahan ini juga kita dapat hidupkan sunnah Nabi dan kita menjadi orang yang pemurah, yang suka menolong, lebih-lebih lagi pada orang-orang yang memerlukan, kepada fakir dan miskin. Dan seterusnya, dalam kita berpuasa, bukan saja kita tidak makan dan kita tidak minum, kita tidak bersatu suami isteri pada siang hari. Supaya puasa itu memberi makna dan arti dalam kehidupan kita, maka puasa itu hendaklah juga kita menjauhi daripada perkataan atau perbuatan yang keji atau perbuatan yang jahat, yakni melakukan sesuatu yang boleh merosakkan ibadah puasa kita. Jadi kita berpuasa juga lisan kita berpuasa, yakni daripada berkata-kata yang sia-sia, yang keji. Demikian juga perbuatan kita, hendaklah kita jauhi daripada perbuatan-perbuatan yang boleh menimbulkan permusuhan, yang boleh menimbulkan pergaduhan, perkelahian dan sebagainya. Jadi orang yang berpuasa seperti inilah
yang akan mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala. Puasanya itu akan dapat diberikan ganjaran oleh Allah dengan sebesar-besarnya. Oleh itu ada dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, tidaklah puasa itu hanya makan dan minum, tetapi puasa itu adalah menjauhkan diri daripada perbuatan-perbuatan yang perkataan yang sia-sia dan perbuatan-perbuatan yang keji. Jadi puasa ini mendidik kita, memberikan mentarbiah kita daripada yakni diri kita, membentuk diri kita menjadi orang-orang yang selalu melakukan kebaikan dan menjauhi hal-hal yang boleh menimbulkan kerosakan, apatah lagi boleh menimbulkan ketidakadilan dalam kehidupan ini. Maka sekarang ini kita berada dalam masa ini pemutus rantaian jangkitan, maka kita jagalah, kita sama-sama untuk menjaga keselamatan antara kita, dan kita tidak melakukan sesuatu yang boleh menimbulkan kerugian yang lebih besar atau yang boleh memberikan kemudaratan kepada orang lain. Dan seterusnya, juga bulan Ramadan ini juga dikatakan sebagai bulan Al-Quran, di mana Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 184, Syahrul Ramadan unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran yang menjadi pembeza, yang memberikan penjelasan dan pembeza antara yang hak dan yang batil. Jadi bulan ini, pada bulan Ramadan ini, disebutkan juga dalam hadis Nabi SAW didatangi para malaikat untuk bertadarus, untuk meneliti segala apa yang wahyu-wahyu yang telah diturunkan. Maka pada kesempatan inilah kita juga hendaknya dapat menghidupkan Ramadan kita, seharian kita dalam Ramadan ini dengan membaca Al-Quran. Bukan saja membaca, kita cuba memahami, kita cuba dan juga melaksanakan atau menghayati ajaran-ajaran Al-Quran. Semoga apa yang kita baca itu menerangi fikiran kita, menerangi hati kita, dan sekaligus kita akan dapat mengamalkan ajaran-ajaran Al-Quran bukan sahaja pada bulan Ramadan dan dalam kehidupan kita selepas Ramadan itu nanti. Dan juga Nabi SAW di dalam bulan Ramadan, lebih-lebih lagi pada 10 hari terakhir Ramadan, apa yang dilakukan oleh baginda SAW, dan di dalam beberapa riwayat ada disebutkan di mana Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha, kana idza dakhala al-ashrul awakhir ahya al-lail wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mi'zar. Yakni Nabi SAW apabila telah masuk 10 hari terakhir bulan Ramadan, baginda SAW memeriahkan malam itu atau menghidupkan malam itu, dan baginda membangunkan ahli keluarganya dan diikat sarungnya. Maknanya baginda tidak melakukan hubungan dengan, yakni hubungan badan atau bersebadan dengan isterinya. Yakni baginda pada 10 hari terakhir menggiatkan dirinya untuk memperbanyak ibadah, memperbanyak yakni zikir, terus mempergiat hubungannya dengan Allah dan sebagainya. Nah, pada 10 terakhir Ramadan nanti, mungkin kita sekarang ini, bagaimana kita dapat lakukan? Kita sekarang tetap di rumah, maka di rumah banyakkan berzikir, banyakkan membaca Al-Quran,
kita beruzlah, kita bertafakur, merenung diri kita. Semoga amalan-amalan sepanjang Ramadan ini memberi makna dan mewarnai kehidupan kita dan mencorak diri kita dan pribadi kita, dan kita mengharapkan ianya menjadi sesuatu yang lebih bermakna dalam rangka kita untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya kira yang terakhir, dalam bulan Ramadan ini kita juga diwajibkan untuk mengeluarkan zakat fitrah. Yakni kita mengeluarkan zakat fitrah bagi diri kita dan orang-orang yang di bawah tanggungan kita. Jadi ini saya kira di antara beberapa perkara yang telah dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam sabda-sabda baginda, bagaimana kita dapat melaksanakan ibadah puasa ini dengan baik dan sempurna. Kesimpulannya, bahawa dalam kita menyempurnakan ibadah puasa kita, supaya kita mendapat seperti mana yang Allah sebutkan pada ayat surah Al-Baqarah ayat 183, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan atas orang-orang yang terdahulu, la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Jadi ibadah puasa yang kita nak lakukan untuk mencapai takwa, untuk mencapai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi SAW sebutkan dalam sabdanya, man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang berpuasa dengan penuh keimanan, dengan penuh kepatuhan, diampuni dosanya yang terdahulu. Ini adalah merupakan ganjaran yang Allah berikan. Dan juga dalam hadis yang lain, ibadah puasa ini adalah yang mana ganjarannya khusus Allah berikan. Kerana kata Allah, mereka yang berpuasa, dia dapat menahan dirinya, dia tidak makan, dia tidak minum pada siang hari, dia tidak membohongi dirinya, dan dia tidak menzalimi dirinya. Nah, oleh itu, ganjaran orang yang melakukan ibadah puasa ini dengan penuh keimanan, dengan penuh kepatuhan, amat besar ganjarannya pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan maka dari itu, marilah kita menunaikan ibadah puasa kita ini sebaik yang mungkin, sesuai dengan apa yang telah ditunjuk, cara yang telah ditunjukkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, agar kita mencapai kepada takwa, kita mencapai kepada untuk mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kesimpulannya ialah, dari apa yang saya kongsikan ini pada tazkirah yang lalu, pertama, kita jaga niat kita. Kita pasangkan niat kita pada setiap malam Ramadan untuk kita berpuasa kerana Allah. Yang kedua, kita mentakhirkan atau melambatkan sahur kita. Dan yang ketiga, yakni kita menyegerakan berbuka puasa kita, dan kita makan dengan atau minum yang, kalau kita ada kurma, kita makan kurma, dan juga yang boleh kita katakan sebagai manisan dan sebagainya. Dan yang keempat, iaitu kita berdoa. Itulah kata Nabi, kegembiraan bagi orang yang berpuasa adalah ketika dia berbuka. Maka berbuka ini juga Nabi SAW ajarkan kepada kita doanya, yang mudah-mudahan dengan demikian apa yang kita lakukan dalam ibadah puasa ini mendapat keredaan Allah SWT. Di antara doa yang boleh kita baca ketika kita berbuka ini, zahabat zama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah ta'ala. Telah hilang kehausan, telah basah urat-urat, telah ditetapkan pahalanya insyaallah ta'ala.
Dan juga pada bulan Ramadan ini kesempatan kita meningkatkan ibadat kita, yakni dengan melakukan salat sunat tarawih. Sama ada kita nak lakukan tarawih 8 rakaat dan diiringi atau diikuti dengan 3 rakaat witir berjumlah 11 rakaat, atau kita nak lakukan tarawih 20 rakaat dan diiringi dengan 3 rakaat witir menjadi 23 rakaat. Sama ada kita nak lakukan bersendirian ataupun berjamaah, kerana kedua-duanya adalah di antara apa yang telah dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, kita yang keenam, yakni kita memperbanyak sedekah. Inilah bulan yang Allah memberikan, melimpahkan ganjaran rezekinya yang seluas-luasnya. Dan yang ketujuh, sama-samalah dalam ibadah puasa ini kita jaga lisan kita, kita jaga perbuatan kita daripada yang keji, yang jahat, yang mana ini semuanya akan merosakkan puasa kita. Sebab kata Nabi SAW, puasa bukan sahaja tidak makan dan minum, tapi kita juga kena jaga perkataan kita, perbuatan kita. Dan yang kedelapan, yakni bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Maka Nabi SAW sama-sama kita memperhebatkan atau kita menggiatkan dengan banyak bertadarus Al-Quran. Kita berusaha membaca, memahami, menghayati isi kandungannya. Dan yang kesembilan, pada 10 hari terakhir bulan Ramadan, kita mempergiatkan hubungan kita dengan Allah melalui ibadat-ibadat, berzikir, membaca Al-Quran, bertafakkur, berwirid dan sebagainya. Dan yang terakhir juga kewajiban kita untuk menunaikan zakat fitrah yang telah diwajibkan kepada kita, bagi diri kita dan juga bagi orang-orang yang di bawah tanggungan kita. Itulah di antara perkara-perkara yang dapat saya kongsikan pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan ianya bermanfaat dan untuk dapat sama-sama kita mengamalkan ibadah puasa kita ini seperti mana yang telah ditunjuk cara oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada teladan yang terbaik kecuali yang ada pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan atau memperkenankan doa kita agar kita dapat menjalani ibadah puasa pada bulan Ramadan nanti dengan sebaik yang mungkin, dengan penuh keimanan, dengan penuh kepatuhan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga memberikan dan melimpahkan pahala pada musibah yang sedang kita alami ini, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menukarkan bagi kita semua dengan kebaikan daripada musibah yang ada. Bersama-samalah dalam keadaan kita masih berada di dalam pemutus rangkaian jangkitan COVID-19 ini. Jaga diri kita, jaga keluarga kita, jaga masyarakat kita, dan jaga negara kita. Semoga kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, ini saja yang dapat saya berikan. Yang benar adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Salah dan silap daripada diri saya sendiri, mudah-mudahan Allah mengampuninya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la daynan illa qadaitah wa la karban illa nafastah wa la darran illa kashaftah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami yang kami ketahui dan tidak kami ketahui. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Kau berilah kami kekuatan untuk kami melaksanakan ibadah puasa ini nanti dengan sebaik-baiknya. Kau jauhilah lisan kami, Kau jauhilah segala deria kami daripada perbuatan-perbuatan keji. Kau tanamkan dalam hati-hati kami sifat murah hati. Kau tanamkan dalam hati kami sifat bersimpati dan empati kepada orang-orang yang memerlukan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kami kekuatan agar kami dapat mengikuti sunnah Nabi-Mu dalam melaksanakan ibadah puasa ini sepanjang bulan Ramadan dengan amalan-amalan yang baik dan ibadat-ibadat yang mendekatkan diri kami kepada-Mu, ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Kita berjumpa lagi pada lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.